Sekarang ni lapar. Bila lapar, benda yang tak okey dia boleh jadi gaduh. Sebagai seorang isteri, kita nak memberikan yang terbaik untuk suami kita. Daripada kepala sampai ke perut, untuk makan. Macam aku memang tekak Melayu. Macam aku suka makanan macam Mak Saleh sikit. Dia Jason Statham sebenarnya. Mission Impossible tu dia berlakon. Masak je lah. Maksudnya, you memang berdiri kat depan tu. Assalamualaikum semua. Sis, sekarang ni sis nak masak, sis. Aku ni kalau bercakap pasal pemak western ni, betul-betul teringat Ibn Tunku Syairi. Punya ni set kambing kahwin, dia ada kambing sambal hitam dengan kambing perap ni yang memang famous ni. Ini western, ini tekak Melayu. Tak, kenapa kambing kahwin? Kambing kahwin, I dengan you kahwin, jadi dia kena kahwin lah. Maksudnya lelaki bini lah? Iya, kambing aku dah. Besar je, kambing ni memang besar macam ni ke? Besar saiz muka aku masalahnya ni. Mesti besar lah. Kata kahwin dua lah. Kata kahwin dua pula. Kau jangan salah bual Zee dengan I. Tiba-tiba nak kahwin dua benda pula. Banjir tu. Apa? Kambing kahwin dua lah. Tadi you cakap kambing kahwin. Memang dia kambing kahwin. Tapi betul? Apa kena mengena kambing ni kahwin dua? Tahu. Memang masak-masak. Muka-muka turun bau wangi macam nak sahur tau. Kau masak apa ni? Oh, gigil mat. Bila warden dah turun, semua tak kena. Kenapa? Banyak lah isi dia. Gini lembut. Sambal hitam dia best. Daging. Kambing perak sambal hitam. Sedap. Inilah sebab kenapa adik gemuk.